Tapi picit tu. Mana picit dia? Oh, nana picit. Sakut dah. Dah apa tanda? Bau sini, Om. Ni kau tak... Ni kau tak apa dah? Ha? Ni kau tak apa dah tu lah? Dah. Gua tak, Mak? Gua tak petahak semua tak? Kau sejap. Gua tak guna malu ahan aja. Tu dia? Awak tu darat ni kau okey. Apa pun nama kau tak? Dulu. Jom pun buah apa tu? Dah. Kona. Mari hon. Ha. Ini tu hana. Bawa ni hian ni temu dia tak makan dah oh dah kau ni nik. Ya mate. Ha. Tingkap apa? Mahal na po. Punta mo yung mga ko dah. Mga ko, wala mga nahita. Nagon na peluro ko tap. Ay, malikin na mga silawar iyaw. Mga ko. Wala matupulis yung boss eh. Aso aran nan kembali nan bagi mago. Tah. Ma. Ba. Oh.
sila na ah matukano kan pantoy. Pantoy. Oke, okay, kamu
Aku lah. Turun balik pun tadi. Motif ini ya. Berarti mau jadi mengaji peluang baik. Imana balik pag ang garutan niya. Baling. Dito ang patan. Danger lilin niya. Angkat dekat tak? Esok dia buat photoshop pun dia tak. Baik, tapi ni dekat tak? Dekat. Oh ya. Kona. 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 Ya. Dah. Bulukin. Heeh. Dia tembak kok ape. Masih ada tak? Tembak kok. Ape saya nak naik sini saya dah nak buat dah. Wei, nak kau tepak ke macam mana kau tu? Kamu rasa kau. Kau mate. Itu pun langsung. Jadi habis senang. Aku. Sah, lupa kami. Dapat tanda.
Timbuk tulang. Timbuk. Timbuk tulang. Enak gotap. Alah. Saya timbuk, saya timbuk, saya timbuk pada. Ho dah dah. Kau nak makan di mana? Kau nak muda, dah muda dah. Nah, kau magut tak kau mak? Kau nang dalam? Iya. Makan ada satu bilion. Kau mahu yang ada dalam? Terus tak cahoh nak? Hah? Mahal. Hah? Tuh bar. Dah musai tu kau, dah mahal. Pilih.